بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Alhamdulillah pada hari ini Sembilan safar 1446 14 2008 24. Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Simarul Jannah Kitab Simarul Jannah yang menceritakan tentang beberapa adab dan peraturan yang elok dan juga perbuatan-perbuatan buruk yang wajib dijauhi ataupun disebut dengan nama Kitabul Akhlaqi wal Adab. Jadi para pelajar sekalian, sambungan kita di muka surat 105 muka surat 105 faslun. Qala al-musannifu rahimahullah faslun wa 'alayka bit-taubati min kulli dhanbin sawa'un kana saghiran aw kabiran zahiran aw batina itu permulaan kata itu matan dia fasal dan keataan kau dengan segera bertaubat tulis tajuk tepi kitab tu fasal tentang taubat taubat dan keata engkau dengan segera bertaubat daripada tiap-tiap dosa segala jenis dosa sama ada dosa kecil atau dosa besar yang zahirnya yang batinnya semuanya kita kena ber, taubat. Jadi kalau kita tak taubat, maknanya kita dalam keadaan yang cukup berbahaya. Apa dia bahaya? Dia akan mendapat kemurkaan Allah Azza wa Jalla yang tak habis-habis. Jadi ingat, malah, jangan inti kita kata satu benda yang cukup berbahaya. Apabila seorang yang bersalah, tapi dia tak mahu taubat. Orang bersalah, apa dia kena buat? Yang pertama sekali, taubat kepada Allah Azza wa Jalla jangan tak taubat sebab orang yang tak taubat ni dua sebab manusia tak nak taubat boleh itu sebab yang pertama dia rasa dia tak berdosa ha, setengah orang ni sombong eh taubat kenapa taubat apa siapa salah saya eh punyalah angku hawa apa salah saya dia kata Allahu akbar sedangkan banyak dosa dia buat tiba-tiba apa salah saya ini di antara punca kerusakan manusia yang kedua, orang yang tak nak taubat ni sombong. Alah. Benda kecil je tu orang lain buat sama. Bukan aku sorang buat salah. Ha, dia letak dia letak ayat tu ha, pun dah banyak orang. Jadi orang yang tak taubat ni sama ada dia tak tahu dia berdosa ataupun memang dia angkuh tak mau bertaubat. Ha, kita kata ini bahaya maka bahawa taubat itu awal qadam awal qadam tulis bahasa Melayu kata langkah pertama ha, dia awal qadamin kita tulis langkah pertama seorang hamba Allah bila dia nak menuju kepada Allah Azza wa Jalla apa langkah pertama dia kena buat iaitu lah bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla jadi bila manusia ni taubat bermakna dia sudah mula langkah baru langkah yang baik menuju kepada Allah azza wa jalla nah, jadi kalau manusia tak mau taubat tu tak ada langkah dah. dia panggil tiada langkah langkah dia hanya langkah ikut syaitan ittabi'u khutwatis shayatin. mereka hanya ikut langkah syaitan ini cukup berbahaya ha cukup berbahaya ikut langkah syaitan tulilah awal awal qadam maksudnya langkah pertama yang menghantar akan dia yang menghantar yang meletak kita letak langkah pertama oleh hamba pada jalan Allah azza wajalla jadi langkah pertama kita nak menuju kepada Allah bermula dengan apa dengan taubat bermula dengan taubat dan iaitu asas bagi sekalian maqamat tulis maqamat maknanya semua tingkatan perjalanan kita suluk kepada Allah Taala ni bermula dengan taubat maqamat tu dia panggil tingkatan perjalanan kepada Allah ini semua ni panggil istilah-istilah tasawuf istilah tahu dia ada istilah dia sendiri yang kita kena belajarlah kalau kita belajar kita tahulah dia punya penggunaan dia tu istilah yang digunakan itu dan Allah Subhanahu wa taala kasih ia akan orang yang banyak bertaubat. Allah taala sayang kepada hamba-Nya yang bertaubat. Sebagaimana firman Allah taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Artinya bahawa Allah Ta'ala kasih ia akan orang yang banyak bertaubat Dan kasih ia akan orang yang bersuci, bersih dirinya Dari dosa, dari maksiat, dari mungkar Dan juga bersih zahirnya daripada kotoran Dua-dua bersih kena ada, tutup kurungan Yang bersuci, tutup kurungan Ayat ini dalam surah Al-Baqarah ayat 222 Tulis surah Al-Baqarah ayat 222. Ha tuan Syekh tak tulis di sini dan ada juga kata-kata masyhur Atta ibu minaz zambi kamal la zambalah. Tulis pelajar dalam kitab Arab ada. Dalam kitab Jawi ni tuan Syekh skip dia tak ambil. Atta ibu minaz zambi kamal zambalahu. Orang yang bertobat daripada dosa-dosa dia seperti orang yang tidak berdosa. Man Allah Taala hapuskan delete balik dia punya kesalahan. Kalau dia betul-betul taubatan nasuha lah, taubat sengoti kata orang. Bukan taubat ulu golok. Tahu taubat ulu golok? Ha? dia taubat tapi dia mikir nak buat pula. Ha, itu nama dia taubat ulu golok. Ha, ni tak pakai hijau ni. Orang okay, tua-tua kelate kata tak pakai hijau ni. Sebab dia taubat tapi dia niat nak buat pula nak no, syarat dia taubatan nasuha taubat sungguh dia tak mau buat dah ha, itu dia panggil taubat semati boleh hadis ini daripada ibnu mas'ud ibnu mas'ud ada setengah ulama kata daripada kata-kata mas'ud ada yang rafa'hu angkat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam oleh ibnu majah nah. baiklah tengok dalam kitab ulama syarak taubat tulis syarak taubat syarak qabul taubat syarak Allah Taala nak terima taubat wa alam anna at la tasih biduni tarki adh-dhanbi wan nadami ala fi'lihi wal azmi ala alla ta'uda ilaihi ma ishta ha sedak bunyi arab dia tulis itu dan bahawasanya syarak Allah Taala nak terima taubat tu apa syarat dia? Syarat Allah Taala nak terima taubat daripada hamba-Nya dan maaf ia daripada kejahatannya dan yang ter, yang taubat ia daripada dosa mereka itu tidak ada dosa baginya. Han. Cap ini. Oh ni ni tadi ni. Dan tengok ni. Allah Taala menerima taubat daripada hamba-Nya dan maaf ia daripada kejahatannya dan yang taubat itu dan yang taubat itu uh, dari dosa seperti mereka tidak dosa baginya ha, ini ini dia panggil hadis yang kita baca tadi lah ataupun asar tadi atta ibu minaz zambi kamal kita kata sikit rupanya ada dia duk tak tahu macam mana dia termasuk dalam terjemahan-terjemahan lain tak apalah yang pentingnya ada hadis yang kita sebut tadi atta ibu minaz zambi kamal ada di celah ni alhamdulillah betul hadis ni daripada ibnu mas'ud riwayat ibnu majah baik baik ini ini baru dipanggil syarak taubat tak tahu dia tadakhul dia panggil dan ketahui olehmu bahawasanya taubat itu tiada soknya dengan ketiadaan Sebenarnya kalau kita nak tulis cara baru mudahnya Syarak Tulis itu Syarak Allah Ta'ala terima taubat itu Yang pertama Tinggalkan dosa Tarkizunub Maknanya Semua dosa-dosa kamu -dosa buat dulu Tinggalkan Itu syarak yang pertama Tulis Nombor satu Tarkizunub Tinggalkan dosa yang telah dibuat Jangan buat lagi lah maknanya Kalau ada dosa dah Dosa riba atau dosa rasuah Berhenti Stop Dua Syarat yang kedua Dan menyesal atas mengerja akan dia Itu dia nombor dua Dia sesal Dia menangis Ya Allah ya Tuhanku sesalnya aku Saya tersalah dulu ya Rabbi Pergi buat maksiat Buat benda mungkar Buat benda tak pakai kerja Itu dia panggil menyesal Menyesal Dengan amalan-amalan yang tak ada pedah yang berdosa dulu sesal Syarat yang ketiga Tulis Syarat yang ketiga Dan berazam Atas bahawa Tiada kembali kepadanya selama hidup engkau Syarat yang ketiga tu Dia berazam Dia tak akan buat lagi benda ni Ingat baik Apakah syarat taubat Tiga syarat yang pertama tinggalkan dosa-dosa yang telah dibuat Yang kedua Menyesal Di atas perbuatan yang salah dulu Tiga Al-azmu Ala Allah ya'ud Berazam untuk tidak akan mengulangi balik dosa Jadi sebab itulah orang yang Apa saja dosa kena taubat Dosa isap oh, okok, isap wik, isap apa benda ke Nah, dia kena tinggalkan menyesal di atas perbuatan dan berazam tidak akan ulang balik. Kalau ya, selagi tak ada azam, lagu itulah akan buat pula. Hmm. Janji depan ayah tak mau buat, buat pula. Nah. Ini bahaya perbuatan ini. Walitta ibis Ha tulis. Tulis tepi kita tanda-tanda orang yang bertobat. Ha, menarik ya. Eh. Kitab ni walaupun dia kecil tapi uh, dia punya uh, maklumat tu ada yang kita boleh faham. Tanda-tanda dia kata litaibi sadiqi alamatun. Bagi orang yang betul-betul bertobat, sebenar-benar bertobat itu ada beberapa tanda. Ada beberapa alamat, beberapa tanda. Orang okay, yang betul-betul bertobat ada tanda dia. Berapa tanda ada di sini? Tulis. Setengah daripadanya nombor satu letak. Yang pertama riqqatul qalbi. Dia tulis nipis hati dak, lembut hati. Nipis hati ke lembut hati? Maknanya hati dia mudah tersentuh. Ingat ingat ke dosa, tiap tia lalu ya Rabbi, ighfirli ya Rabb, ampunkan dosa aku. Tub alayya ya Allah, timolah taubat aku. Ha nah, ni. Maknanya dia mula dia mudah rasa penyesalan dia tu menyebabkan dia mudah menangis dia panggil riqatul qalbi lembut dah hati dia tu tak maulah tak kasar-kasar dah baik-baik tak ada dah dua kasratul buka kasratul buka banyak menangis dia duduk dia dia agak dia menangis ingat tak dalam hadis tujuh golongan yang Allah Taala nak beri bayangan pada hari akhirat akhir esok ingat tujuh Salah satu daripadanya rajulun. Tulis itu. Rajulun zakarallaha khalian fa fadat aynahu. Seorang laki-laki termasuk juga wanita bila dia duduk seorang-seorang dia bangun tengah malam dia tahajud dia bermunajat dia teringat ke dosa dia ingatkan raka tu dahsyat dia menangis nah, itu dia panggil betul-betul orang -betul tu akan dinaungi di bawah bayangan pada hari akhirat esok. Hmm. Kalau jenis ni tak tahu apa bangun, duduk main wasak ya tengah malam, eh. nah, baik tidur, buat ngabih masa ya. Eh. Itu dua. Tanda yang ketiga, boleh, tanda nombor tiga, luzum al muwafaqah Mengekali muwafaqah syarak, mana dia dah mula istiqamah mula buat ada komitmen ada dia panggil apa ni iltizam dengan ajaran syarak jaga solat jaga puasa yang wanita jaga aurat ha, nah, jadi mula dah nampak dia ni dah jaga syariat itu syarat yang ketiga menjaga syariat Islam yang keempat hajru qurana isu meninggalkan menjauhi akan orang yang mengejarkan kejahatan ha, dia mula menjauhi diri dari kawan-kawan yang jahat kalau aku berkawan dengan dia ni ni kaki pukul kaki curi kaki kena kaki jangan kawan jangan duk kawan orang ni kalau berkawan lagi maknanya dia masih lagi ada unsur-unsur tak mau taubat dia tu tak apa tak apa jelas sebab dia sayang lagi kawan-kawan yang akan menarik dia ke Ketempat masyarakat balik ya, Kita dengan kawan ni lagi tu lah Eh hey, warok teh ya. Kau nak jadi baik Kalau dia perli lagi tu macam mana Alah Nak tunjuk warok Siapa engkau ingat kita orang tak kenal kau ke? oh, Jadi oh, dia oh, Okey lah Okey lagi sekali Akhir kali Masuk dalam perangkat syaitan sekali pula Dia kena tinggal kawan-kawan hak jahat Korang nak Bawa kawan, -kawan. So, kawan. Haa ya ok dah lah kawan-kawan ni apa pun ajak kita ponteng ke ajak tak pergi solat ke ajak isa rokok ke baik kok bawalah dia jadi taubat kalau tidak sekali kawan tu nyahirat ke syaitan na'uzubillah yang kelima wa mawatni'l-mukhalafah dan dia kena menjauhkan jangan pergi ke tempat-tempat yang maksiat menyali syarak orang kata ada pesta ada ni jangan pergi jangan ikut orang nak pergi situ kalau ikut juga mana awak masih lagi ada ada unsur-unsur nak buat maksiat sebab dia pergi tempat maksiat kita orang baik-baik jangan pergi tempat benda-benda karut-marut tu tak usah pergi orang ajak kita usah pergi ha ini bahaya sekali berapa tanda ha lima tanda banyak lagi lah tanda-tanda lain cuma kalau ada lima ni insyaAllah di antara tanda-tanda seorang itu telah bertobat nah, penting lagi baiklah wa wal israr wa wal israr dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu akan mengekali atas dosa Bolah dok buat dosanya. Dah kita dah taubat dah. Tinggalkan dosa tu baru jadi taubat. Kalau taubat mulut taubat tapi perbuatan buat, kita kata itu bukan taubat. Itu taubat ulu golok nama dia. Mulut taubat, hati nak buat pula. La. Itu tidak sempurna dia punya taubat. Dan iaitu bahawa engkau berdosa Kemudian tiada engkau taubat akan segera ha, makanya dia dosa tapi dia tak mau taubat segera Tangguh dulu ha, Tangguh Eh bila nak taubat Nantilah tunggu bulan Ramadan Bagi bulan Ramadan Nanti ya Kita pergi umrah dulu ha. Mari umrah tak pergi juga Nak pergi haji pula Akhir sekali mati tengangau gitu ya, tak tahu Sebab dia menangguh-nangguhkan. Jangan tangguh. Jangan kekali, Mengengkali atas dosa jangan. Segera tobat. Dan wajib atas engkau menutupi akan dia. Wajib dia kena tutup. An an yahtariza. Yahtaris maknanya jaga diri awasi tempat-tempat maksiat ataupun orang yang kaki maksiat. Awas, mana jangan duduk dekat situ. Bahaya. Dengan maksiat jangan buat dan bersegera dengan bertaubat, segera bertaubat daripadanya sekarang. Mana kalau ada tak dosa, taubat ya. tak usah tunggu. Jangan tunggu. Tunggu tua lah. Tunggu nak pergi umrah lah. Tunggu. Itu dia panggil taswif minasyaitan syaitan. Syaitan cuba nak menangguhkan, mendilihkan awak punya taubat. Sebab kalau mati tiga tu, nak dulu, kena bakar. Dah lah sekali dengan dia sekejap. Hmm. Anda dengar satu kisah daripada seorang pendakwah nama Khalid Al-Jubair. Rahimahullah. Hafizahullah dia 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 cerita seorang pemuda ni agak panggil bersuka berfoya-foya maknanya lara lah dia tu Maksiat siap sana sini umur dia 40 tahun jadi dia, dia umur dia tak jauh dari masjid jadi jantar kuasa masjid ni pergi zerah dia lepas hasar zerah saudara kami datang ni daripada masjid nak jemputlah saudara jemputlah ke masjid sebagai jiran tetangga ni marilah kita semaya jom sama-sama dengar dengan tazkirah budak tu kata apa ala pak imam umur saya baru 40 40 ni tua ke muda muda lagilah tengah semangat nak orang umur 40 ni panggil umur Umur pertengahan ni umur hak tengah gagah Pak Imam sedak dia bercakap. Mam Atuk saya mati umur 80 tahun. Ayuh dia umur 80 tahun. Mati. Dia baru 40. Ginilah. Terima kasihlah Aluk orang, orang Masjid bagi tanya saja. Tapi saya minta supaya orang masjid jangan kacau saya. Beri masa untuk saya enjoy sehingga umur saya 60 tahun. Berapa tahun lagi dia nak? 20 tahun. Sebab tu dia mati 80. Jadi umur 60 dia pergi masjid, tak payah bagi jemput. Dia nak beribadat 20 tahun. Esok dia pergi piknik mana tahu? Perni mabuk, Accident kereta. Asar besok orang telefon kata imam, imam pemuda yang kita pergi dakwah semalam sudah mati. Kata kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia nak 20 tahun, Allah bagi berapa, berapa jam? 20 jam. Bas. Dia kata 20 tahun lagi dia nak nak enjoy. Allah bagi 20 jam, mati accident. Tapi cerita. Jangan tangguh. Pasal itulah dikata segera bertaubat, jangan tunggu. Tunggu omoni omoni tak ada. Kita tak tahu pun. Kita naik di atas kereta tu, Nah, bergerak payah tu Allah Taala yang mahu. Sebab tu kita kena berdoa, bismillah tawakkaltu alallah. Allah Taala jaga kita ya Rabbi. Tak tahu apa. Kita tak berjalan lagi Ada kereta lain mari layak. Mati juga. Ha. Ya ni kematian tu depan mata. Baik. Allahu Akbar. Mhm. Mana kena sentiasa tobat segera daripada semua dosa-dosa. Wa alaika bitajdidi taubati fi kulli hinin dan ke kau engkau dengan membaharukan taubat renew hari ni taubat esok taubat pula dia kata oh, Allah taubat dah ke baru ni itu cerita dosa lain ini dosa lain pula jangan duduk tangguh-tangguh membaharukan taubat pada tiap-tiap waktu ah ha, tiap-tiap waktu kena baru taubat maka bahawasanya dosa itu amat banyak dosa amat banyak dan hamba itu tiada sunyi pada zahirnya dan batinnya daripada maksiat yang berbagai-bagai berbilang-bilang itu berbagai-bagai jenis maksiat mana kita ni dosa banyak jenis syaitan duduk tunggu lafil mirsa duduk tunggu tepi jalan nak sesatkan kita bila kita tersalah istighfar taubat eh apa dosa aku La haula wala quwwata illa billah. Kita keluar daripada rumah, tengok perempuan. Tengok orang wanita bukan mahram. Dosa ke tak dosa? Dosa. Lalu pergi tengok ni pula, hmm, kalau pergi ke pasar pagi pula pasar betul tengok lagi, teruk tengok. Aurat orang lagi tengok, orang duduk berkelahi lagi. Nah, ha, ha. Dengar lagu-lagu lagi sebagaimana sebahagian ulama kata, dalam fiqh Syafi'i kata, muzik tu haram. Demu dengar lagu. eh, ha, saya kita tak pasang kita dengar orang okay, duduk Dah lalu apa kok dia? Jadi banyak. Ya dosa-dosa ni pun banyak dah ni. Tak sekira hok gi mengumpat orang, gi tipu orang, orang pula, lagi banyak. Yang pentingnya istighfar banyak-banyak. dosa-dosa yang kecil terhapus dengan ambil wudu, dengan solat, dengan istighfar. Alhamdulillah Allah Taala buka dia bagi sabun kepada kita kelorok tu mesti digunakan. Baiklah Maksiat itu macam-macam Dan jika elok kelakuannya Dan betul jalannya Dan berkekalan ta'anya sekalipun Maknanya kalau kita rasa kita ni Tak pergi mana-mana Duduk dia atas majlis kita ya Betul kita tak dosa Mu'etikah dalam majlis Gimana, mana Dosa tak dosa Hak tak dosa Mata tak dosa Telinga mungkin tak, tak tak dengar benda pula-pula. Tapi kalau orang yang mari buat tapi kita duk mengopak dengar juga. Hati belum tentu tak dosa. Tubuh duk dalam masjid tapi hati duk ingat ke benda-benda kagu. Ha, nah, itu dosa juga. Maknanya eh tak lepaslah dosa ni kalau kira kak. Tapi beza di antara dosa kecil dengan kabairuz zunub dengan dosa besar. Dosa besar perlu pada apa? perlu kepada istighfar perlu pada taubat dosa kecil cukup dengan istighfar berwudu jalan ke masjid solat wahas hmm. buka ha sengah ni dan memadailah contoh ikutan kau bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ia maksum Ha, tulis yang pelajar maksum mana terpelihara dari dosa nabi kita ni Allah jaga dia tidak berdosa dia dia panggil maksum minaz zunub wal khataya nabi kita tu terpelihara daripada dosa walaupun begitu ha, dan sempurnanya yang mutlak taubat ya kepada yang mutlak, makna sempurna mutlak mana sempurna yang nabi kita ni tak ada benda karut maruk namun bertaubat ya kepada Allah dan minta ampun ia akan dia pada titik hari lebih daripada 70 kali. Rabbi ghafirli wa tub alayya. Tulis itu. Rabbi wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itu di antara kalimah yang Nabi kita gunakan. Rabbi ghafirli wa tub alayya. Ya Allah ampunkan dosa aku dan terimalah taubatku. Rabbi ghafirli wa tub alayya ini dia panggil ya. itu di antara istighfar nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena belajarlah wa tub alayya dan terimalah taubat kata innaka anta tawwabur rahim tulis Hadis ini diriwayat oleh Abu Daud, Ibnu Majah dan lain-lain. Kata para muhakkik sanad dia sahih. Tulis dia dengan lafaz lafaz istighfar Nabi. Rabbighfirli Kata wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Nah, ini dalam musnad, dalam riwayat apa ni lain innaka antat tawabul ghafur. Dua-dua tu boleh kita baca. Sama ada innaka antat tawabul rahim, engkaulah penerima taubat yang maha kasihan belas ataupun innaka antat tawabul ghafur, engkau lah ya Allah yang maha penerima taubat lagi maha pengampun. Nabi baca berapa kali? 100 kali. Allahu ak mi'ata marrah. Ha, rabbighfirli wa tub 'alayya innaka antat tawabul rahim mi'atan marah seratus kali dengar ni pada jemaah musliminya yang muslimatnya seratus kali kita kata kata lah kak rabbi gufirli wa tub alaiya innaka anta tawabur rahim kata lagi nak dengar ha. ingat dah Macik-macik dia ingat Eh mak kita tu Tak nah, Kena ingat Kalau tak ingat tulis bagi dia Kita baca 100 kali sehari Tengok. Nabi yang tak berdosa berkata Kita yang confirm berdosa tanah kata Ajaib Dia panggil di antara benda ajaib atas dunia ni Berdosa tak mahu taubat Berat ke tidak Berat ambil eh? Orang okay, kata Baiklah. Dan ke atas engkau dengan memperbanyakkan istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wal hayyul qayyum wa atubu Dua-dua boleh baca belaka. Wal hayyul wal hayy betul belaka. Baik, yang pentingnya kita istighfar. Yang pentingnya kita beristighfar Dan lebih lagi ketika sujud ha, Ketika sujud elok kita baca Doa istighfar Rabbi warhamni Rabbi ghafirli watub alaya Baca itu ha, ha, dalam kitab kita ni dalam kitab persah muslim Ada bacaan-bacaan ketika sujud Ketika rokok Jangan lupa lah kena tu. Ha hafaz Jangan tak hafaz Ingat jangan tak ingat Kerana tulis itu Kerana diruayatkan dari Nabi Sallallahu alaihi wasallam Man lazimal istighfar Ja'alallahu lahu Min kulli ham min faraja Wa min kulli Dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja hmm. wa razaqahu min haythu la yahtasib Allahu akbar Maksud dia barang siapa mengekali tulis barang siapa sentiasa beristighfar mulut dia tak lekan daripada istighfar astagfirullah ya Allah maaflah dosaku ya Allah tutuplah kesalahanku Istighfar sentiasa Apa jadi Nasaya menjadi Allah Ta'ala baginya Kelepasan daripada tiap-tiap duka cita Kalau kita banyak istighfar Kita sedih Allah angkatkan Wa min kulli dhikin makhraja Dan daripada tiap-tiap kepicikan Haa Para pelajar Tanda tu Kepicik Kalau kalau dalam kitab Yahweh kita kata picik tu makna apa? Mana apa picik? Bukan lampu picik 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 kan Apa Hah? Sempit Kesempitan Kena buat gelasori Kena ada buku Dua ta tahu tu Tulis belakang tu gelasori Kepicikan mana kesempitan Minkul liudhiqin makhraja Kesempitan Allah Ta'ala luaskan Warazakahu min haizulayah tasib dan Allah beri rezeki akan dia daripada tempat ataupun sumber-sumber yang tidak disangka sama sekali. Tak tahu rezeki mari mana. Nah, kita bawa jala pergi bawa, bawa pancing kita tepi sungai, ikan tangkap, rezeki. Pergi sini letak pokok pisang belakang rumah, bawah rezeki. Tak Banyak rezeki, sumber rezeki itu jadi Allah Taala labui pada kita. Ha, pergi berniaga, orang okay, beli barang kita rezeki jadi banyak haisil ayat yang pentingnya man lazima istighfar kena banyak istighfar cuma tu di hadis ni akhrajahu abu daud dan lain-lain sanad dia dhaif sanad dia lemah para ulama mengatakan lakin maknahu sahih makna dia betul ada riwayat lain ada hadis lain ada ayat Quran yang menggalakkan istighfar wa rabbakum innahu kana ghaffara yursilis idrarah jadi, siapa dia banyakkan istighfar Allah Taala turunkan hujan Allah Taala ramaikan keturunan zuriat sebab apa dengan istighfar jadi walaupun hadis ni dhaif da dari sudut sanad tulis lemah dari sudut sanad tetapi sahih dari makna Dari sudut makna dia ni sahih berasaskan kepada riwayat-riwayat lain ataupun ambil daripada istimbak daripada ayat al-Quran alhamdulillah siapa dia banyak istighfar kalau dia susah, Allah Ta'ala hilangkan susah. Kalau dia sempit kehidupan dia, Allah Ta'ala keluaskan. Allah Allah rezekikan dia, min haithula yahtasib, daripada sumber yang dia pun tak tahu. Dia pergi kerja dapat rezeki. Dia pergi berniaga dapat untung. Dia pergi menana, tumbuh. Tak pakai kera. kita hari ini cabaran kita kera. Kera naik, masuk dalam asrama kera masuklah mau tak pasal baju dia bau dia mari. Hok oh, kuat ni, monyet ni, hok di, di hostel UIA tu. Uh, oh, ni monyet mari. Sab sablah tu mari duk nganga-nganga kat jendela kita ni. Oh, monyet kat kita ni halus-halus ni. baby-baby ya, baru tu mari. Ha. Ya. Baiklah. Maknanya rezeki min haisul yahtasib. Tulis hadis tu rawahu Abu Daud sanad dia dhaif ama lah kita dari bab taubat kita ambil satu lagi satu lagi perbahasan betul itu kelebihan ar-raja ar-raja wal khauf ar-raja wal khauf ha ar-raja wal khauf apa dia raja ha tulis al-rajak mana mengharapkan pahala al-khawf men, apa ni, takut pada seksa dua ni kembar siam yang tak boleh di tak boleh dipisahkan Allahu Akbar baiklah kita pergi kepada wa alayka birraja'i wal khawf fa inna ah fa innahu min ashrafi samaratil yaqin nah ni kata tuan syekh betul itu tajuk dia raja'i wal khawf dan ke atas engkau dengan memperbanyakkan sifat ar-raja tulis ar-raja mengharapkan keampunan rahmat kasih sayang Allah itu raja al-khauf takut kepada apa Takut pada apa? Seksaan Kemurkaan Allah Azza wa Jalla Itu dia panggil khauf Jadi bila kita dua Bila kita mengharapkan pahala Kita akan rajin ibadat Bila kita takut pada pada seksaan Kita tak akan buat maksiat Dua ni kena ada serentak Kerana bahawasanya keduanya daripada semulia-mulia faedah yakin. Nak tengok orang betul-betul yakin, dia kena ada dua sifat ini. ar raja wal-Khawf. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ana 'inda zanni 'abdi bi ana inda zanni abdi bi fal yazun bi ma yasha artinya firman Allah taala hadis kursi bermula aku di sisi sangkaan hamba-ku Allah taala aku ni akan beri mengikut apa yang hamba aku sangka pada aku maka hendaklah sangka ia akan barang yang menghendaki akan dia jadi kita nak apa kita nak sangka apa dengan Allah? Sangka Allah Taala ampunkan dosa, Allah bagi rahmat kepada kita, Allah sayang kepada kita, Allah nak bagi syurga kepada kita. Nah, itu sangkaan kita kepada Allah. Tulis itu. Hadis hadzal hadis rawahu Al-Bukhari. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ha, ini tuan saya bagi definisi. Dan makna raja itu, makna raja itu, ketahui hati akan keluasan rahmat Allah Ta'ala, dan murahnya, dan besar limpah kurnianya, dan ihsannya, dan elok janjinya bagi mereka yang mengerjakan ketaatan. Nah, jadi itu maknanya itu itu sangkaan kita kepada Allah. Maka terjadi daripada makrifat ini kelakuan mana hasil daripada kita faham ni akan terbit satu kelakuan kesukaan gembira kita untuk beribadat leis kerana itu nama dia raja mana mengharapkan keampunan Allah. Kenapa awak buat ibadat kuat ni? Aku nak suruh Tuhan sayang aku. Aku nak suruh Allah Taala redha kepada aku. Itu baru kita rasa kita kuat. wa tengok dia kata dan faedahnya faedah daripada rajak itu dan dia dimaksudkan daripadanya banyak bersegera pada kebajikan maknanya orang kalau mengharapkan rahmat dia akan buat banyak ibadat kalau kita duk rajak saja ibadat dak itu bukan rajak itu angan-angan nama dia angan-angan ni kalau kalau kita ada angan-angan siapa dia angan-angan banyak mak ni. Mau kenal dia Apa yang kata ke dia Dia kata angin -ang -ang, mak jeni Kau tahu di mana mak jeni Ada ke tidak dia Mana Kapum Kalau Abu Nawas ada sungguh Duduk di Iraq. ni Ha, Tapi mak Jeni, ni mari mana Ada kaji ke dalam buku Pocok macam cerita hantuah juga ada Hantuah Hanjebak hang-hang apa dia ha. Terus main hang lah hang kita ni nak gimana kita ni ha cari keampunan Allah azza wajalla jangan Allahu akbar itu dipanggil raja maknanya segera untuk laku banyak dan bersangatan memelihara atas ketaatan jaga hak perkara yang disuruh oleh Allah Taala kita jaga maka bahawa taat itu jalan yang menyampaikan kepada keredaan Tuhan dan syurganya Allahumma ja'alna min ahliha Ya Allah jadikan kami dari kalangan hamba-Mu yang taat, yang layak ke syurga, yang layak mendapat keampunan Allah. Amin. Hmm. Dan ada pun maka asalnya ha, tulis. Ada pun ada pun ada benda jatuh tu wa ammal khauf tulis itu. Dan ada pun al khauf tambah dan adapun al khauf al khauf kha fa al khauf kalau tak ada waw jadi khuf ha ya? kalau khuf apa dia khuf apa dia khuf ha itu alas kaki stokin kaki tu buat angin kulit nama dia khuf ha? kalau tidak buat angin kulit nama dia jawrab lama kita ini al stokin nama dia ha ada nama dia apa Alastokin. Kalau pakai kaki nama dia stokin, kalau pakai di tangan? Ah, stongan. Dengar atau macik-macik dia tu kena pakai stongan. Kau baulah tutup aurat, kan? Baik. Tulis itu. Adapun al-khauf maka asalnya asal ambil daripada asalnya ma'rifatul qalbi bi jalalillah. Asalnya mengetahui hati dengan kebesaran Allah Azza wa Jalla kita tahu keagungan Allah dan kekerasannya ha, kekerasan itu dia terjemah kepada perkataan qahar qahar mana qahar ni mana Allah Taala itu maha berkuasa dan kekayaannya daripada sekalian makhluknya dan bersangatan seksanya dan bersangatan pedih azabnya yang dijanjikan dengan keduanya akan mereka yang derhaka ia akan dia dan menyalahi suruhannya maka terjadilah ini daripada kelakuan ini wajal tulis wajalun buah buah bagi atas atas itu, tu wajal amana wajal tusamma al khawf mana perasaan takut bila bila kita kenal Allah Taala dengan sifat dia qahar dia jabar dia Ya, ada seksa dia nya apa jadi menyebabkan, menyebabkan kita akan rasa wajal wajah mana gemetar ingat dalam Quran kata innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum surah apa mana al hafiz al hafiz wala al habis ha, kalau tak ingat ayat ni nama dia al habis Okey Hafiz. Kalah bin. Ha surah apa? Surah Al-Anfal. Ha tengok dalam Quran kata, "Iza zukirullah wajilat gementar hati." Ha ni? Wajala wajil, maknanya gementar hati. Menyebabkan dia takut kepada Allah Taala, itu dinamakan al-khauf. Nama dia takut. Ha kita kena belajar istilah-istilah ni. Takut kepada Allah Taala dan faedahnya faedah takut itu yang dimaksudkan daripadanya meninggalkan maksiat ha, faedah dia tinggal maksiat dan bersangatan memelihara diri daripada maksiat tak akan buat maksiat kecil atau besar tidak maka bahawasanya maksiat itu ialah jalan yang menyampaikan kepada kemurkaan Allah Azza wa Jalla dan akan terjebak ke dalam seksaan Allah wal iazbillah. Ha nah, dia panggil maksiat itu lorong ke neraka. Maksiat itu lorong ke neraka. Taat lorong ke Allahu akbar. Mu pilihlah nak no, mana. Berasa kerah kepala sangat ambil lorong neraka. Kalau kita rasa hati kita wajilat qulubuhum, kita akan tak akan buat maksiat. Nah, jadi ingat Kesimpulan dua, dua definisi ni tengok kita. Kesimpulan dua definisi, dia kata apa? Dan tiap-tiap raja itu tiada menanggung ia atas mengejarkan akan segala perkara yang muafakat syarak. Maknanya raja itu ha, yahmilan akan membawa kita memberi galakan kepada kita, memberi semangat kepada kita untuk melakukan ketaatan. Itu raja dan khauf itu tiada menangguk ia atas meninggal sekali menyalahi syarak yang dibilangkan keduanya itu di sisi orang yang punya basair maknanya kalau kita ada sifat khauf kita pun takut nak buat maksiat takut nak buat apa maksiat bagi orang yang mempunyai basair tulis basair pandangan mata hati yang telus mata hati dia celik kalau mata dia buta pun tak jadi tak jadi hal. Mata kita ni buta contohnya, tapi mata hati celak, maka celaklah dia. Ha, maka celaklah dia. Daripada turahat boleh tu, makna turahat awana turahat yakni akhbar yang batilah cerita-cerita karut cerita, -cerita, karu, cerita batil dan syahwat keinginan nafsu yang tidak hasil baginya dan tidak dipanjangkan kalam di bawahnya kerana bahawasanya mereka yang harap ia akan sesuatu nasaya tuntut ia akan dia. Jadi bila kita mengharap sesuatu, kita akan cari supaya kita dapat. Kita harap kita nak apa? Raja-raja nak kejayaan. Berjaya di dunia dengan akhlak yang mulia, Keperiksaan yang cemerlang. Nah Lepas tu pakai tidur kerong-kerong tak baca. Jadi. Itu bukan harap nama dia tu meniarak. Ha ada. Ha rebah terterak budak <tik> lagu ni. Orang betul-betul harap raja dia akan pulun belajar. Dia akan muzakarah. Dia hafal yang patut hafal. Yang tak faham tanya kawan, tanya ustaz. Ni baru betul. Ni tak faham apa tak apa, beres. Allah Taala duduk dalam adalah kelak dalam dewan peperiksaan nanti Tuhan buka ladun ni. Huh, pakap. Pakar napak selalu. Ha. Ha. Lah dunia duduk mana lah dunia? Eh, dalam eh, celah lipat teh baju. Ha. Jepo. Boleh bedah jepo ni. Ha. Yang main banyak manusia karut lagi ni. Baik. Ini nama dia. Turahat maknanya dan Uh, orang mengharapkan akan takut dan hmm, tidak dipanyakan banyak kerana bahawasanya mereka yang harap akan sesuatu nasihat tuntut ia akan dia dan mereka yang takut khauf khaif takut akan sesuatu lari ia daripadanya mesti tulis itu orang yang takut akan lari orang yang mengharap akan pergi kecuali tu itu takut kepada makhluk kita akan lari darinya tu awak kata kata-kata hikmat ni takut kepada makhluk kita akan lari daripadanya hei kenapa awak laju lagi ni ada harimau kat belakang lari kuat sebab apa lagi harimau kejar kenapa awak dah lari ke masjid tu tengok-tengok ada wadan kat belakang ada. <tolak> nah, ha, kalau tak ada wadah tak lari. Tak. Tapi orang yang takut pada Allah boleh. Tu dia kata-kata. Orang yang takut pada Allah Taala berlari menuju pada Allah Taala. Kenapa cepat lagi masjid tu? Allahu akbar. Kita tahu mati hidup bila. Cepat-cepat pergi masjid. Itu dia panggil orang yang takut pada Allah Taala. Mana takut pada Allah, kita akan berlari mencari keampunan Allah takut daripada kepada makhluk kita akan lari jauh daripada dia. Ah itu kita ingatlah. Tulis, satu lagi kata-kata hikmat. Berjalan menuju kepada manusia dengan kaki, berjalan mencari manusia dengan kaki. Tapi berjalan menuju Allah dengan hati. Tulis Berjalan menuju kepada Allah dengan hati berjalan mencari orang dengan kaki. Kalau kita nak nak jumpa kawan, tak niat pun tak apa. Nah. Mana tu? Ah eh, jumpa gue. Biar. Tapi kalau kita nak berjalan menuju Allah, kita kena niat. Aku nak solat, aku nak puasa, aku nak zikir, aku nak tolong orang, aku semua tu berpahala. Nah, itu berbeza di antara berjalan kepada Allah dengan hati berjalan kepada manusia dengan dengan kaki. Allahu Akbar. Ha. Baik. Eh tak habis lagi bab rajak ni, panjang ni. Dan ketahui olehmu bahawasanya manusia itu terbagi ketiga. Manusia itu tiga kategori. Tuh manusia wa'lam anna nasa satu manusia ada tiga kategori tulis yang pertama letak nombor kita cari tak jumpa apa ni yang pertama hamba yang kembali ia kepada Tuhannya dan tetap hatinya dengan dia dan terbuka segala zulmah syahwatnya dengan cahaya beberapa anwar anwar tu cahaya keimanan tulis anwar cahaya keimanan hampirnya maka tiada tinggal baginya lazat melainkan pada munajatnya maknanya bila dia boleh ibadat boleh solat boleh baca Quran dia rasa happy sekali sebab dekat dengan Allah dan tiada kesenangan hidupnya baginya melainkan pada muamalah akan dia jadi dia sentiasa dengan interaksi dengan Allah okay, dia rasa happy dan tiada baginya lazat melainkan uh, maka jad jadilah rajaat rajaknya harapnya rindu dan mahabbah cinta kepada Allah Taala dan khaufnya takutnya takzim mengagungkan Allah dan rasa hebat Allah Taala tu dia rasa hebat takut itu yang pertama mana pertama ni orang yang baiklah ni nah hati dia kembali kepada Allah dia punya syahwat-syahwat dia telah ditinggalkan maka orang ni orang baik yang kedua ada tak nombor kategori manusia yang kedua hamba yang tidak aman atas dirinya daripada meninggal segala makmurat dia tak percaya dia ni boleh tinggal maksiat ataupun uh, meninggalkan perkara yang difardhu oleh Allah Taala tinggal solat ke tinggal sedekah ke tinggal tutup aurat ke ada dan cenderung kepada mahzurat m hmm, boleh main ke arah macam ni cenderung dia kepada larangan Waktu Tuhan larang nampak berminat dia ni. Waktu Tuhan suruh main-main lemah. Dan bermula yang saya gianya bagi hamba ini bersamaan antara raja khauf dan raja. Dua-dua kena ada. Mengharap rahmat takut pada azab. Baru dia jalan molek. Hingga jadi ia seperti dua sayap burung Eh burung boleh serbang sebelah sayap? Tak boleh kata orang patah sayap sebelah nah, tapi dua-dua laju tulis itu dia tulis ini sebeda Nabi tak? foto atas sebeda Nabi Al-Imam beberapa orang tokoh ulama hadis dia kata ini daripada kata-kata salaf maksur anis salaf maknanya daripada kata ulama bukan hadis kalau hadis as sahawi kata la aslalahu fis-sihati tak ada asal dalam sahih jadi ambil pen tulis dekat bawah sebudah nabi itu potong itu kata berkata ulama salaf tulis itu berkata ulama salaf jangan guna hadis sebab dua tokoh-tokoh ulama hadis kata zarkashi kata al ma'sur min as salaf laisa min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam ini bahaya kitab kita kita ni anilah dia tak tapis pakai hadis belaka walaupun tidak hadis nah, itu bahaya bukan salah kita nah, kita cuma tolong semak balik dia panggil tahqiq kitab itu je. Kata salaf lau wuzina khauful mu'min wa raja'uhu la'tadala. Lau wuzina khauful mu'min wa raja'uhu la'tadala. Artinya jika ditimbang khauf orang mukmin dan rajaknya nasaya bersamaan keduanya inilah kelakuan orang kebanyakan orang mukmin. Ani kita ni dua-dua kita ada. Kita harap, kita takut. Bau selamat. Ha, tulis letak nombor tiga dan hamba tu itu nombor tiga tuan syih kita ni dia tak tulis nombor tiga dia tulis satu ada dua ada tiga tak ada awak tulis sendiri dan yang ketiganya letak nombor ini ha, tujuan kita tahkik kita mana kita tahkik dan yang ketiganya hamba yang sungguhnya telah menang atasnya atau takhlid dengan maksiat takhlid mana bercampur dengan maksiat dia pergi masjid tapi dia juga buat maksiat dan mengerasi atasnya oleh tafrid tafrid maknanya satu pelampau ataupun kecuaian dalam ibadat tulis taksir taksir maknanya cuai dalam ibadat Maksudnya, orang ni banyak lara maka layak dengan dia dimenang akan khauf mana orang ni kita kena banyak ke sudut takutkan dia mung ni ha. supaya tertegak ia daripada maksiat melainkan melainkan ini satu satu orang panggil klaus lain klaus lain melainkan pada ketika hampir mati maka segianya bahawa Allah rajaknya yang menang mana kita kena letak pengharapan kalau rakyat suruh dia takut dia nak mati dah nak mu ni masa hidup dulu kuat maksiat ni dah masuk yang kubur nyatai dia melekat nganga mati kawan tu ha, nah, tak boleh kita kena banyak insyaAllah Walaupun awak dulu muda-muda lara deh. Tapi dah tua-tua ni banyak di masjid dah. Insya-Allah Tuhan ampunkan dosa kita. Allah Taala terima. Jadi kita bagi ketenangan pada dia. Mari celik mata dah. Kakak ni dulu habis cuyuk ah lah. Tak boleh dah waktu dia nak mati. Jangan duk ugut dia. Maka dimenangkan rajaknya atas dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum nabi kita tu eh sebelum nabi kita wafat tiga hari nabi kita sebut ni la yamutu la yamutu ahadukum aw la yamutan ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah artinya tiada mati seorang kamu melainkan pada ketika ia elok sangka dengan Allah jadi dekat nak mati kita kena baik sangka dengan Allah jangan buat benda-benda yang yang pelik-pelik tulis hadis ni Rawahu Abu Dawud ya, Maaf, Rawahu Muslim Rawahu Muslim Dan Abu Dawud sekali Dan atas engkau apabila bercakap-cakap pada raja Bila kita bercakap tentang keampunan Allah Rahmat Allah Ta'ala Raja bersama dengan orang awam Dengan menyimpan atau menyebutkan raja yang muqayyad Apa dia raja muqayyad ni? Ha, tengok Raja muqayyad yang artinya engkau sebutkan orang apa ni iaitu bahawa engkau sebutkan wa'ad yang jamil wa'ad tu janji Allah Ta'ala yang baik Tuhan janji kalau ibadat ni dia dan pahala yang besar yang terhenti atas mengerjakan dia hasanat bila kita buat kita dapat kebajikan dan meninggalkan sayiat meninggalkan benda yang buruk jadi kita kena ingat tak situ mana orang nak mati ni bila bercakap dengan orang awam, cakap benda tu ya, benda simpel ya. Buat benda baik pahala, buat jahat dosa. Dan takut olehmu tulis itu. Dan takut olehmu bahawa engkau masuk berbicara serta mereka itu pada rajak yang mutlak. Mana rajak mutlak ni secara umum. Mu jangan Tuhan pengampun dosa. Dia apa sedak. kalau gitu kita tak dosa banyak pun tak apa. Tuhan pengampun. Pula. Dia orang yang lagu ni tengok tengok kategori. Dan demikian juga seperti bahawa engkau berkata Bermula hamba yang berdosa ya Tuhan maha pengampun ya Dan jika tidak dosa Nasir naja, tiada zahir kemaafan Allah Ta'ala Mungkala tuak dosa tuak nampak pula Tuhan ampun oh. Dan lambat marahnya Dan tidak tiada ada dosa orang yang dahulu-dahulu Dan yang kemudian pada keluasan rahmat Allah Ta'ala Malaikat seperti Seperti seperdudah pada laut yang dalam Eh Rahmat Allah sangat luas. Dosa mu macam kita ludah lautnya tak berasa ke satu. Hai, maknanya kita buka pintu menyebabkan orang ahli maksiat good. Spotting ustaz ni. Ha. Pada tu lagi tengok ustaz-ustaz hak -ustaz boleh spotting duduk dengan artis-artis selebriti ni, artis tak utuh aurat pun dia tak tegur. Ha, baru boleh. Ha, pada tu lah kita payah nak saing dengan pokok-pokok -pok gini. Tak, sebab kita kata eh hey, awak <tutuk> tu berdasar. tak aurat tu berdosa macam mana ha. ha, jangan main jadi dianggap seperti satu ludah di laut yang dalam dan seumpama yang demikian itu dan ini kalam sebenar tetapi mutarak betul, rahmat Allah tak luas tapi kalau awak pergi cakap dengan orang yang larak happy lah dia, pergi cakap dengan geng liberal tak apa ala ah, susah apa kat awak ni, ni learning di zaman kita ni panggil normalisasi maksiat bila mati orang-orang yang ahli maksiat dak pelakon, kau berapa benda kau ha dia korek ah tengok dia mati dalam keadaan baik oh masa dia masa nak kubur jenazah dia tu hujan turun rahmat oh macam-macam dia kosmetikkan dia supaya jadi tidak tidak nampak salah orang okay. itu. memang kita tak boleh hukum kita tak boleh hukumkan dosa orang okay, tak dosa orang tapi perbuatan dia waktu dia hidup memang maksiat tapi untuk di dia apa ni di benarkan apa yang dia buat menyebabkan orang duk puji dia banyak. Ayah hati-hatilah. Supaya lepas pada ni hmm, tengok ustaz mati pun tak tahu hujan. Dak. Orang-orang hok ni hok jenis ahli maksiat ni bila mati hujan. Ha, orang pergi kubur dia ramai. Dia ban dia pulang dengan ustaz tak ramai, Ana kata apa? Eh hey, ini mainan syaitan. Dipanggil talbisu iblis. Cukup berbahaya kita ni. Bahaya ke tidak? Sangat berbahaya. Jadi jangan dengan orang-orang ahli maksiat, mu jangan hidup buka pintu dia. Cakap selo-selo je. Ya. Tuhan Maha pengampun. Tapi awak jangan lupa Allah Taala juga ada neraka. Buatlah maksiat. Nah, dosa pahala ni hak Tuhan. Tapi kita tahu kita boleh taubat atau tidak? Ini kena main. Hmm. Tengok ni. Benar kata-kata itu tapi mudarat dengan orang yang awam dan terkadang malu ia akan mereka itu dengan mengerjakan maksiat maka adalah engkau itu sebab yang demikian itu sebab kamu kata begitu dia pun berani buat maksiat sebab itulah kata-kata orang tulis wa kullu haqqin yuqal wa li kulli maqamin rijal ha, tulis kata-kata hikmah ni wa kullu haqqin yuqal wa li kulli rijal artinya dan tiap-tiap yang sebenar itu ada dikatakan dan bagi tiada -tia makam itu ada rijal mana ada ahli dia artinya kata-kata hukmani laisa kullu ma yu'rafu yuqal bukan semua benda hak kita tahu bukan semua benda baik kita boleh cakap kepada orang yang bukan ahli dia kita nak cakap, cakap dengan orang yang betul masa itulah dia kata kalau gi cakap dengan ahli maksiat doa rahmat Allah seluas sedaklah dia bila kita cakap orang hot stress depression dia ni waswah kuat nah no. kita kat dia jangan ya, rahmat Allah taala luas kan awak ibadatlah kuat-kuat nabi pergi royak kalimah siap suruh rahmat Tuhan luas oi suka lah dia oi suka tak suka suka lah macam oh sport ni ustaz ni kita belanja bagi ha kena bagi us nyanda ustaz eh wagyu ni pesan ni awal 200 ringgit 400 ringgit ada pesan ni eh takut nak makan kita membazir um, kita boleh makan sebulan kapur kita mainnya bagi Yunus tepek yang makan Baiklah Yang penting bagi kita InsyaAllah tajuk li kulli maqal ni maqal Kita akan syarah dalam siri yang akan datang Biiznillahi azzawajala Baik kita break setakat itu dulu Wa iya kawal qunud Tulis tanda Larangan daripada putuh harap Daripada rahmat Allah Ta'ala InsyaAllah kita sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh